وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشأ لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهر، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال: dan setengah mereka itu adalah i'tiqadnya bahawa Sayyidina Ali karamallahu wajhah itu bersyarikat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada nubuwah, maka i'tiqad ini kufur. Dan setengah mereka itu adalah i'tiqadnya bahawa khalifah itu Sayyidina Ali, tiada lainnya. Dan bahawa Abu Bakar dan Umar dan Osman jadi kafir. Jadi kafir mereka. Jadi kafir mereka itu tatkala menerima jadi khalifah, lain daripada Ali. Dan adalah mereka itu menyumpah akan Abu Bakar dan Umar dan Osman dan akan sahabat lain. Dilebihkan oleh mereka itu akan segala taulan Sayyidina Ali daripada sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan setengah mereka itu adalah i'tiqadnya bahawa ruh apabila keluar ia daripada suatu badan, maka masuk ia kepada lembaga yang lain, maka i'tiqad itu kufur. Dan setengah mereka itu adalah i'tiqadnya bahawa Sayyidina Ali karamallahu wajhah lagi akan kembali ke dunia dengan hidupnya dahulu daripada hari kiamat, serta mengambil balas ia daripada segala seterunya. Adalah tempatnya sekarang ini pada awan. Maka guruh dan kilat itu suara cemetinya. Maka i'tiqad yang demikian itu kufur, kerana bersalahan dengan Al-Quran dan hadis dan ijma' ahli sunnah wal jamaah. Dan setengah mereka itu adalah i'tiqadnya bahawa Allah Subhanahu wa taala terkadang zahir ia dengan rupa manusia. Maka dinamai akan dia nabi dan imam. Ialah memanggil segala manusia kepada agama Islam yang betul. Jikalau tiada demikian, nescaya sesatlah segala makhluk. Dan setengah mereka itu adalah i'tiqadnya bahawa Allah Subhanahu wa taala masuk kepada sesuatu dan bersatu ia dengan dia, maka i'tiqad yang demikian itu kufur. Kemudian kata musannif, Syahdan adalah kaum Rafdiyah. Ia sejahat-jahat ahli bid'ah, seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakunu fi akhir zaman qaumun yusammuna rafidatun yarfuduna al-islam faqtuluhum fa innahum musyrikun. Yakni lagi akan jadi pada akhir zaman suatu kaum dinamai akan mereka itu rafdi, ditinggalkan oleh mereka itu akan agama Islam,
Maka hendaklah kamu bunuh akan mereka itu dari kerana bahawasanya mereka itu kaum kafir jua. Kemudian kata musannif, adapun kaum kharijiyah. Okey, kita lanjutkan lagi pengajian kita tahqiq aqidah Ahlussunnah. Dan kita sedang membincangkan kelompok sesat yang namanya Rafdhiyah. Selain namanya Rafdhiyah, nama apa Lina? Syiah itu baru bah. Selain dipanggil Rafdhiyah, dipanggil apa? Sebelum Syiah. Rawafid bah. Rafdhiyah, Rafidah, Rawafid. Nah, itu pun kau tidak hafal. Bang Jul bagus dia ingat saja. Aku dengar dia nyanyi-nyanyi saja di tangga tadi toka. Rafdhiyah, Rafidah, Rawafid. Rafdhiyah, Rafidah, Rawafid. Aku dengar dia nyanyi-nyanyi, aku perhati saja. Dia penting aku membuat tidak tahu. Kan Bang Jul kan? Kau sampai itu pun tidak ingat. Kau Mimi. Apa kau cakap Mimi? Bahasa apa tu? Rafdhiyah, Rafidah, Rawafid. Nama barunya apa tu? Syiah. Ya. Nah, hakikatnya Rafdhiyah, Rafidah, Rawafid itu adalah Syiah. Ya. Hanya saja nama Syiah itu menonjol selepas daripada perang Siffin. Ingat ya. Di sebelum ya, ketika adanya Nabi SAW, ketika Abu Bakar, ketika Umar, ketika Utsman menjadi khalifah dan separuh masa Ali menjadi khalifah belum ada, sehingga tercetusnya perang Siffin. Faham kah? Nah, hadis kita baca tadi ya, perhatikan dulu. Walaupun kita hadis itu, kemudian perhatikan hadis kita baca tadi. Katanya adalah kaum Rafdhiyah itu sejahat-jahat ahli bid'ah seperti sabda Nabi SAW. Nabi bersabda ya. Berarti Nabi ada ketika itu. Nah, apa sabdanya? Yakunu fi akhir zaman qaumun yusammuna rafidatun yarfaduna al-islam faqtuluhum fa innahum musyrikun. Nah, Nabi bersabda itu. Lagi akan jadi pada akhir zaman satu kaum dinamai akan mereka itu rafidah. Ditinggalkan oleh mereka itu akan agama Islam. Maka hendaklah kamu bunuh akan mereka itu dari kerana bahawasanya mereka itu kaum kafir jua. Jadi Nabi menyebut dia dengan istilah Rafidah. Betul? Okey, jadi jelas menunjukkan kepada kita bahawa Rafidah itu memang wujud. Tapi kemudian pada zaman Sayyidina Ali mereka muncul dengan nama Syiah. Nah, itu maklumatnya. Okey. Kita telah pun berbincang berkaitan dengan i'tiqadnya kaum Syiah ini ataupun kaum Rafidah ini. Dan kita telah menemui beberapa bentuk i'tiqad, bentuk pemikiran, bentuk fahaman, bentuk amalan ya, terkait dengan kaum Rafidhiyah ataupun Syiah ini yang apa ya, yang bertentangan dengan Al-Quran, bertentangan dengan Sunnah, bertentangan dengan fikiran juga, ya, bertentangan dengan rasional manusia juga. Sehingga sampai-sampai terakhir mereka mengatakan bahawa Jibril yang membawa wahyu kepada Muhammad itu salah, tersilap. Jibril tersilap. Nah, itu dakwaan mereka. Ya, wahyu yang sepatutnya diturunkan kepada Sayyidina Ali, bukan kepada Muhammad bin Abdullah, kepada Ali bin Abdul Muttalib. Nah, kerana kesalahan Jibril itu, kerana tersilapnya Jibril itu, maka Muhammad yang menerima wahyu. Nah, itu dakwaan mereka. Nah, hal ini dijelaskan oleh Al-Quran. Nah, Al-Quran itu menunjukkan bahawa Nabi Muhammad itu adalah Nabi. Dan wahyu yang diturunkan oleh Jibril kepada Nabi Muhammad itu tidak tersalah. Dengan dalil yang kita baca, wa ma Muhammadun illa rasul. Tiada jua Muhammad itu melainkan Nabi suruh Allah SWT. Nah, ini jelas.
Jadi dakwaan Syiah tentang Ali itu adalah Nabi, nah itu palsu, kan? Itu bohong. Dan itulah bentuk-bentuk kekufuran yang wujud pada kelompok Rafdhiyah ataupun kelompok Syiah. Okay? Nah, kita sambung lagi kata musannif rahimahullah ta'ala. Dan setengah mereka itu adalah i'tiqadnya bahawa Sayyidina Ali karamallahu wajhah itu bersyarikat dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada nubuah. Bersyarikat dengan makna berkongsi. Ya. Perkataan bersyarikat itu ai berkongsi. Jadi kelompok Syiah ataupun kelompok Rafidhah ini mendakwakan Sayyidina Ali dengan Rasulullah, dengan Muhammad bin Abdullah ini berkongsi nubuah, berkongsi kenabian. Jadi berapa persen? Nah, itu tidak dijelaskan. Mungkin 50-50 bah. 50 Sayyidina Ali, 50 Rasulullah. Mungkin begitu kan? Nah, istilahnya bersyarikat. Berkongsi. Nah, jadi apa mungkin itu benar? Salah bah. Tidak mungkin. Kalau berdasarkan kepada dalil wa ma Muhammadun illa Rasul tadi pun sudah jelas menunjukkan bahawa yang nabinya adalah Muhammad bin Abdullah, bukan Ali, bukan Sayyidina Ali, betul kan? Nah, itu kalau berdalilkan dengan dalil itu. Nah, kemudian apalagi didakwakan bersyarikat, berkongsi, tidak pernah ada perkongsian nubuah, melainkan seseorang itu diangkat menjadi nabi, bukan perkongsian. Nabi Musa dengan Nabi Harun, kan? Nah, itu seiring saja itu. Ya, ketika Nabi Musa diangkat menjadi nabi oleh Allah, nah Nabi Harun pun diangkat menjadi nabi oleh Allah SWT. Kedua-duanya nabi. Nah, di sana tidak ada bersyarikat, tidak ada berkongsi, bah. Karena memang kedua-duanya diangkat menjadi nabi. Paham enggak? Nah, itu. Jelas ya? Masya Allah, tabarakallah. Nah, ini dakwaan Syiah. Mereka mengatakan, ini mungkin rendah sikit ya. Ada Syiah yang lebih ketara, Syiah Ghulat dipanggil. Nah, mereka mendakwakan Jibril tersalah tadi, yang tadi. Ya, ini kebanyakan pegangan Syiah Ghulat. Ya, dipanggil Syiah Ghulat. Nah, adapun yang agak sederhana, mereka mengatakan berkongsi nubuah, berkongsi kenabian. Ini berarti Sayyidina Ali pun Nabi, Muhammad pun Nabi. Kan? Berkongsi perkara kenabian adalah satu pembohongan. Ya, okey. Maka i'tiqad ini kufur. Nah, tahqiq ahli sunnah wal jamaah, i'tiqad ini kufur. Ya. Kau masih ingat tak i'tiqad itu apa elemennya, Mizi? Bila kita menyebut i'tiqad atau kita menyebut akidah, apa elemennya? Password. Walid bertanya, apabila kita menyebut i'tiqad, maknanya pegangan, betul? Nah, apa elemennya untuk terjadinya i'tiqad itu atau terjadinya pegangan itu? Itu boleh tanya. Ha? Okey, terus? Tasdik lagi? Itulah. Yang Walid, lama sudah aku tidak tanya, aku biar saja. Seronok saja macam ikan haruan berenang di dalam kolam syok saja. Sekarang aku tanya, sangkut sudah. Okey. Kau sudah ke depan sana, Bang. Ada yang paling dasar. Ya? Yang paling dasar terjadinya akidah ataupun terjadinya, nah istilahnya mungkin kita sebut akidah, gitu kan? Atau i'tiqad ataupun pegangan. Nah, boleh pakai semua istilah supaya kita kaya dengan istilah. Nah,
Nah, apa faktor, apa elemen yang mempengaruhi terjadinya sama ada akidah, etikad atau pegangan? Nah, itu yang boleh tanya. Nah, kalau kau pergi kepada pemikiran, nah itu agak ke depan sudah. Nah, ada yang paling asas, yang paling asas. Okey. Tadi kau sebut sudah Mizi, tapi kau sendiri tidak yakin apa yang kau sebut. Itulah menunjukkan kau tidak yakin dengan pengetahuan kau sendiri. Nah, tasdik. Okey. Apa tasdik? Kalau mau sebut, kasih jelas, sebut, kasih habis, Pak. Nah, tasdik. Okey, teruskan. Apa? Hah? Tahu tasdik, sebut, kasih habis teksnya dulu. Tasdik. Apa tasdiknya? Tasdik apa? Ada lagi teksnya di depan. Tuh. Kau ni tasdik dengan hati katanya. Tasdiqum bil qalbi. Ini teks Arabnya begitu. Tasdik dengan hati. Ini kita bercakap akidah, Mizi. Yang kau pergi ke niat, kau pergi ke rasa buat apa? Itu yang aku marah tu. Suruh mengaji, bercinta. Nah, terus. Yang kedua. Aku ajar sudah ya. Jangan bilang Walid tidak mengajar kamu orang. Apa mau tanya Bang Jul, dia pun tengok klien saja. Apa rantau? Nampakkah? Padahal ku ajar sudah semuanya. Nah? Kod-kod tidak ada, Pak. Apa? Ikrar apa? Disebut apa? Bukan tidak boleh, Pak. Kod-kod saja kamu orang ni. Okey, lagi. Kenapa jadi payah? Keliru? Mana boleh keliru, tidak boleh keliru, Pak. Ini hal-hal yang penting. Semua orang kena faham. Siapapun, tahu tak? Nah, inilah yang paling dasar terkait dengan istilahnya i'tiqad, ya kan? Tasdiqum bil qalbi wa iqrarum bil lisan wa amalun bil arkan. Nah, artinya apabila disebut kufur, itu yang Walid mau cakap, seperti Walid cakap di mana? Di masjid semalam. Apabila disebut kufur, nah, artinya contoh ya. Ini 3 elemen i'tiqad. Nanti datang fatwa, tahqiqnya menyebut kufur. Ya. Nah, ada kalanya datang fatwa menyebut kafir. Betul kan? Nah, yang menyebut kufur nantinya melibatkan salah satu daripada 3. Salah satu daripada 3 elemen ini. Faham tak? Nah, misalnya bermasalah di tasdiknya, misalnya bermasalah di sini. Bermasalah di sini, sedang yang lain semua okey misalnya. Nah, ini disebut kufur. Kufur artinya ada sifat-sifat kafir pada diri. Nah, itu jelas sudah betul ya. Nah, kemudian bagaimana pula dengan istilah kafir dengan tahqiq fatwa kafir, maka jadi kafir. Kenapa pula? Nah, yang disebut jadi kafir apabila melibatkan ketiga-tiga hal ini. Faham tak? Nah, apabila melibatkan ketiga-tiga elemen ini dari sudut bercanggah dengan Allah, bercanggah dengan Rasul, bercanggah dengan Al-Quran, bercanggah dengan Sunnah, maka disebut sebagai kafir. Difatwakan sebagai kafir. Tetapi kalau percanggahannya cuma satu daripada 3 ini, maka fatwa lazim menyebut jadi kufur. Ingat ya? Nah, itu Walid masukkan perbincangan ini supaya nanti kita ke depan tahu kita faham sudah tentang itu. Nah, jelas ya. Jadi kata musannif, maka i'tiqad ini kufur. Nah, kenapa kufur? Nah, berarti tidak melibatkan ketiga-tiga elemen tersebut.
Jika melibatkan ketiga-tiga elemen tersebut, nah itu jadi kafir. Ya, tahqiqnya begitu. Nah, kita perhatikan, bah. Kenapa disebut jadi kufur? Kenapa tidak dikafirkan? Misalnya. Nah, kerana pendakwaan bersyarikat itu, pendakwaan nubuah itu bersyarikat boleh jadi atas sifat jahilnya tentang Nabi. Tidak tahunya Nabi, tidak kenalnya Nabi. Jadi ulama berdiri di atas mungkin jahil, mungkin tidak tahu, mungkin tidak kenal. Fahamkah? Nah, itu mereka menyabitkan dengan kufur. Tidaklah bermakna kufur itu tidak boleh menjadi kafir. Kerana kufur itu sendiri sebagai tanda-tanda ataupun sifat-sifat yang boleh membawa kepada jadi kafir. Jelas ini ya? Atau jadi batal iman atau jadi batal Islam. Okey. Terus. Kemudian kata musannif, dan setengah mereka itu adalah i'tiqadnya bahawa khalifah itu Sayyidina Ali, tiada lainnya. Setengah daripada setengah pegangan ataupun i'tiqad kaum Syiah ataupun Rafidah ini, khalifah adalah mutlak Sayyidina Ali. Maksud mutlak di situ adalah tidak ada yang lain selain daripada Sayyidina Ali dan keturunannya. Nah, itu pegangannya Rafidah ataupun Syiah. Jadi khalifah itu apa? Khalifah itu dalam konteks yang kita sedang bincangkan adalah pengganti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, adapun tentang pengganti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menjadi satu isu besar di dalam apa ya? Di dalam umat Islam. Ya, satu isu besar. Sampai-sampai memunculkan Khawarij, Syiah dan lain-lain. Nah, ini menunjukkan bahawa di sana isu kekhalifahan adalah isu besar. Syiah tidak memaknakan kekhalifahan, Syiah memaknakan imamah. Dalam istilahnya kelompok Syiah, kelompok Rafidah ini mereka menyebut dengan imamah. Mereka tidak menyebut khalifah. Ya kan? Okey. Jadi dengan demikian mereka mendakwakan khalifah ataupun imamah itu mutlak bagi Sayyidina Ali. Tidak ada orang lain yang boleh menggantikan Sayyidina Ali. Mereka berpegang dengan itu. Katanya tiada lainnya. Kemudian dan bahawa Abu Bakar dan Umar dan Osman, Abu Bakar Siddiq, Umar ibn Khattab, Osman ibn Affan, menurut Syiah, menurut Rafidah, jadi kafir mereka itu tatkala menerima jadi khalifah lain daripada Ali. Nah, kemudian mereka mendakwakan bahawa khalifah pertama Abu Bakar jadi kafir. Khalifah kedua Umar jadi kafir. Khalifah ketiga Osman jadi kafir. Hanya kerana menjadi khalifah. Ya, hanya kerana menjadi khalifah. Pada pegangan mereka, khalifah adalah Ali, tidak ada yang lain. Nah, justru itulah mereka mengkafirkan. Mereka mengkafirkan ya, Abu Bakar, Umar, dan Osman. Nah, begitu. Dan mengkafirkan Abu Bakar, Umar, dan Osman, dan sahabat-sahabat yang sahabat-sahabat yang pro kepada Abu Bakar selepas wafat Rasulullah, ya, pro kepada Abu Bakar, pro Umar, pro kepada Ali, dan mereka mengkafirkan semuanya. Sampai-sampai dalam fatwa-fatwa Syiah, seluruh sahabat Nabi itu kafir kecuali keluarga Ali sahaja. Seluruh sahabat-sahabat Nabi kafir semuanya. Menurut Syiah, ya, ini menurut Syiah, dakwaan Syiah. Nah, ini berarti Abu Bakar kah, Umar kah, Osman kah, siapa-siapa pun sahabat-sahabat Nabi yang dekat kah, yang macam mana kah, semuanya telah menjadi kafir kecuali keluarga Ali dan Fatimah. Begitu. Dan yang berkembang kemudian daripada keluarga Ali dan Fatimah, yang mengikut keluarga Ali dan Fatimah, yang lain semuanya kafir. Itu di antara fahaman Syiah. Sebab itu doktrin ini berjalan sampai sekarang di dalam kelompok Syiah, seluruh Syiah, ya.
seluruh kelompok Syiah berjalan sampai sekarang. Mereka ada satu hari, satu perayaan di dalam aliran Syiah mereka. Ada satu perayaan dipanggil apa ya? Yaumun Nar kah? Yaumun Nar jika tidak salah Walid. Hari api dipanggil. Nah, pada hari api, menggambar api di situ menggambarkan azab, menggambarkan siksa. Nah, pada hari tersebut mereka merayakan dengan penuh gilang gemilang sambil mengkafirkan. Kan? Abu Bakar kafir, Umar kafir, Osman kafir, Aisyah kafir. Nah, sampai begitu. Kan? Nah, Walid pernah duduk di atas soto di hostel kami di sana, nampak bertengok dia orang merayakan hari bukan ini bukan hari Karbala Syiah ya, bukan hari Karbala, hari lain. Nah, jadi salah satu hari perayaan di dalam aliran Syiah, aliran sesat Syiah ini. Hari mengkafirkan para sahabat Nabi. Oh, nanti dia Abu Bakar kafir, bunyi ramai. Dia mengkafirkan saja. Nah, selepas penat teriak mengkafirkan sahabat-sahabat, dia pun pulang. Petang pulang. Ini aliran Syiah. Okey. Dan katanya, dan adalah mereka itu menyumpah. Nah, kita pun sebut sumpah seranah juga kan. Memaki hamun. Pada mereka memaki hamun orang-orang yang mereka menyebut sebagai kafir ini beroleh kebajikan. Memaki hamun Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu taala anha, dapat pahala pada sisi mereka. Memaki hamun Abu Bakar, Umar, Osman, dapat pahala di sisi mereka. Di sisi mazhab Syiah, aliran Syiah ini. Dan oleh kerana itu, adalah mereka itu menyumpah akan Abu Bakar dan Umar dan Osman, dan akan sahabat, dan akan segala. Masukkan perkataan segala bagi menunjukkan segalakah? Seluruh. Segala itu nanti terlalu klasik, ya kan? Masukkan perkataan dan akan seluruh sahabat Nabi yang lain. Ya, sahabat yang lain, bukan sahabat Nabi, sahabat yang lain. Berarti siapa yang berbai'ah dengan Abu Bakar, berbai'ah dengan Umar, berbai'ah dengan Ali, berbai'ah dengan Osman, semuanya kafir. Begitu. Itu yang dimaksudkan dan akan sahabat, dan akan sekalian seluruh sahabat yang lain. Nah, itu mereka kafirkan semuanya. Jadi mereka menyumpah dengan istilah kafir, seolah-olahnya begitu. Sebab itu mereka menamakan Yaumun Nar. Ya. Nah, kita dengar, Masya Allah, Tabarakallah, istighfar saja kita. Mereka mengkafirkan Ummul Mukminin Aisyah. Aisyah kafir. Mereka tidak menyebut Ummul Mukminin. Mereka tidak menyebut Sayyidatina. Mereka menyebut Aisyah saja. Oh, dahsyat, kan? Nah, jadi apa lagi? Kita tengok. Dilebihkan oleh mereka itu akan segala taulan. Dilebihkan oleh mereka itu akan segala taulan. Nah, taulan ini orang panggil sahabat juga kan. Taulan itu lebih kepada makna orang yang dekat. Itu dipanggil taulan. Rakan taulan, sahabat taulan itu dalam bahasa orang bercakap ya. Ada yang menyebut sahabat handai. Nah, taulan itu berarti orang yang dekat. Dilebihkan oleh mereka itu siapa, Miji? Rafidah ataupun Syiah ya. Dilebihkan oleh mereka itu akan segala taulan, orang-orang yang dekat dengan Sayyidina Ali daripada sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang dekat dengan Sayyidina Ali? Nah, menurut mereka, nah itulah orang itu saja yang betul. Yang lain semuanya kafir. Jadi, kalau kita lihat dari sudut itu, maka seluruh sahabat yang pernah menjadi sahabat Nabi, kemudian yang berbai'ah dengan Abu Bakar, berbai'ah dengan Umar, berbai'ah dengan Ali, dengan Sayyidina Osman, seluruhnya menurut Syiah adalah kafir. Tidak ada yang Islam. Sebab itu ya, boleh sebut dulu ya, sebab itu menurut Syiah,
ajaran ahli sunnah wal jamaah ini adalah ajaran kafir. Ajaran Islam yang betul adalah ajaran Syiah menurut mereka. Faham kami ji? Nah, jadi kita tidak heran jika kau terbaca buku-buku Syiah, tulisan-tulisan Syiah, nah mereka mengkafirkan ahli sunnah wal jamaah. Mereka menolak ahli sunnah wal jamaah. Langsung secara terang maupun secara halus. Jika secara halus, nah mereka menolak sahabat-sahabat. Nah, ini berarti menolak sahabat-sahabat Nabi, berarti menolak apa saja ajaran yang dibawa oleh Nabi, sahabat-sahabat Nabi yang turun sehingga sampai ke kita, betul kan? Nah, jadi mereka mendakwakan yang betul itu hanyalah yang dibawa oleh Syiah. Jadi itu bahayanya. Anak-anak kita, anak-anak orang Islam yang tersangkut dengan Syiah ini boleh jadi terpengaruh dengan sejarah itu, ya kan? Dan mereka berjaya saja menipu, manipulasi, menipu anak-anak orang Islam. Anak-anak ahli sunnah wal jamaah ini terpengaruh dengan Syiah. Mereka menunjukkan sejarah itu, sejarah ini, cerita itu, cerita ini. Nah, akhirnya terpengaruh jadi Syiah. Masya Allah. Ya kan? Aku kalau lelaki jadi Syiah, aku kurang susah hati sikit. Dia untung makan free. Ya kan? Kalau perempuan jadi Syiah ini, aku cukup susah hati. Tahu tak? Kerana perempuan ni dia tidak sedar diri. Jadi Syiah lagi dia tidak sedar diri. Lelaki tu di ujung-ujung dia sedar diri juga. Ada juga. Nah, walaupun tidak tahu kenapa perempuan bila jadi Syiah dia tidak sedar diri langsung. Bahkan diceritakan sangat susah untuk menyedarkan seorang perempuan yang telah jadi Syiah berbanding seorang lelaki. Nah, ini fakta ya. Ada kelompok-kelompok yang buat kajian, dia orang cuba, memang susah. Memang sangat susah. Tidak tahu kenapa. Wallahualam. Okey. Nah, jadi kita berkesimpulan tadi, ahli sunnah wal jamaah sudah barang tentu sangat-sangat menafikan ya. Sangat-sangat menafikan pegangan Syiah ini. Mana mungkin. Jadi kalau beralasan kepada menjadi khalifah, nah khalifah itu bukan menurut ahli sunnah wal jamaah bukan wasiat. Ya. Khalifah itu bukan wasiat. Itu menurut ahli sunnah. Bahkan baginda Nabi SAW tidak mewasiatkan khalifah itu. Jika Rasulullah SAW mewasiatkan khalifah kepada Ali, tidak mungkin Abu Bakar membantahnya. Nah, andaikan Abu Bakar tidak membantahnya kerana dia mementingkan diri, tidak mungkin Omar membantahnya. Andaikan Omar tidak membantahnya kerana mementingkan diri, tidak mungkin Osman membantahnya. Andaikan Osman tidak membantah kerana mementingkan diri, nah, seluruh sahabat Rasulullah SAW ya, berbai'ah dengan Abu Bakar, berbai'ah dengan Omar, berbai'ah dengan Osman. Ini menunjukkan apa? Menunjukkan bahawa Rasulullah SAW tidak pernah berwasiat tentang khalifah. Jelas ya? Nah, itu pegangan ahli sunnah wal jamaah. Nah, Syiah menuduh bahawa kelompok ahli sunnah wal jamaah menyembunyikan dalil. Nah, mereka menuduh macam-macam. Mana mungkin menyembunyikan dalil? Kerana bukan seorang sahabat Rasulullah. Banyak sahabat Rasulullah. Betul kan? Nah, kalau sembunyi, kita sembunyi seorang. Ini mana mungkin menyembunyikan seluruh sahabat Rasulullah SAW. Nah, berarti tidak munasabah dakwaan Syiah itu. Jelas ya? Nah, kemudian mereka mendakwakan ketika sahabat-sahabat ketika jenazah Rasulullah belum dimandikan, belum selesai lagi. Nah, sibuk-sibuk sudah bermesyuarat di Saqifah Bani Sa'adah. Pentingkan diri, mau kuasa, gila kuasa, macam-macam dituduh kepada sahabat-sahabat. Hakikatnya, dalam Islam, tampuk kuasa atau khalifah itu penting. Faham tak? Nah, tidak mungkin kita boleh solat jemaah tanpa imam. Nah, itu menunjukkan pentingnya yang menjadi pemimpin. Faham tak? Artinya apa? Artinya soal kepimpinan dalam Islam adalah satu hal yang sangat penting. Jelas ya? Nah, sebab itu dalam soal kepimpinan, jika benar dengan Allah dan Rasul, kita cuma diajar sami'na wa ata'na, dengar dan taat. Kau jangan bercanggah. Menggambarkan pentingnya kepimpinan itu. Ya.
hukum bagi kita yang mengikuti, yang jadinya makmum istilah kita. Perlu dengar dan taat saja. Nah, itu termasuk di dalam sembahyang. Ketika imam sujud, kau sujudlah. Kau jangan berdiri-diri lagi. Ketika imam merukuk, kau rukuk. Ketika imam i'tidal, kau bangun i'tidal. Kau perlu mengikutnya, betul? Nah, itulah gambaran dalam hal kepimpinan dengan rakyat. Itu istilah kita ya. Nah, sebab itu dalam 5 perkara besar. 5 perkara besar dalam Islam. Kita sebut sudah. Ingat ya. Kau ingat Jul? Kalau 5 perkara besar ya. Kerohanian, ekonomi, sosial, undang-undang, dan politik. Ya. Nah, ini yang kita bincangkan ini terkait politik ini. Nah, khilafah, imamah itu perkara yang sangat-sangat penting. Jelas ya? Nah, sahabat-sahabat Nabi yang lain menilai dari sudut itu. Kenapa? Sebab itu wafatnya Rasulullah, mereka bermesyuarat langsung di Saqifah Bani Sa'adah. Siapa yang perlu menggantikan khalifah? Karena khalifah itu nanti memberikan arahan, memberikan perintah. Jika tidak ada yang memberikan arahan, memberikan perintah, berarti negara berada di dalam keadaan yang sangat lemah. Faham tak? Nah, pada ketika itu, ancaman kepada Madinah yang diperintah oleh Rasulullah SAW yang baru wafat itu, masih lagi berada di suasana-suasana terancam. Faham tak? Nah, ada saja yang nak mau memerangi. Daripada Yahudi itu, Yahudi ini mau memerangi Madinatul Munawwarah di bawah perintah Rasulullah SAW. Nah, ketika dia wafat, tidak ada yang menggantikan, berarti negara terdedah pada ketika itu. Nah, itulah pegangan para sahabat. Pentingnya imamah, mereka segera. Walaupun jenazah Rasulullah SAW belum disempurnakan. Faham tak? Nah, bukan mereka tidak mementingkan Rasulullah. Bahkan para sahabat-sahabat mulia ini sangat mementingkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu jelas itu. Ya. Nah, mereka bermesyuarat dan mengangkat Abu Bakar menjadi khalifah. Di bai'ah. Apa dasar Abu Bakar menjadi khalifah? Ketika Rasulullah SAW sakit, Rasulullah SAW menyuruh Abu Bakar menjadi imam. Nah, itu antaranya. Antara dasarnya. Dan tidak ada sahabat yang paling warak di kalangan para sahabat ketika itu melainkan Abu Bakar. Tidak ada sahabat yang paling bertakwa pada pandangan ketika itu melainkan Abu Bakar. Nah, ada banyak perkara yang mempengaruhi. Ya, sehingga sahabat-sahabat berbai'ah. Selain daripada Abu Bakar itu disenangi oleh Muhajirin, disenangi oleh Ansar, disenangi oleh suku-suku kabilah-kabilah di dalam Madinah ketika itu. Termasuk Aus dengan Khazraj. Faham tak? Nah, itu. Jadi dia dibai'ah. Jadi dakwaan Syiah bahawa Abu Bakar merampas itu adalah tidak benar sama sekali. Jelas ya? Itu sedikit sebanyak sirahnya. Okey. Nah, Walid sebut sirah ini bukan apa supaya nanti Mizi kau tidak terpengaruh dengan Syiah. Contohnya, dengan menurut cerita Syiah pun apabila yang perempuan jadi Syiah suka-suka saja mau muta'ah, nanti dia umpan bah yang lelaki. Faham ke Jul? Nah, ini malam ada seorang bah, dia minta dimuta'ahkan. Dia bersedia untuk dimuta'ahkan. Nah, dia pun tunjuk gambar pada Jul. Nah, kalau kau mau, kau ambil ni. Muta'ah, apa muta'ah? Satu jenis pernikahan yang suci, lebih suci nanti dia brainwash. Kan? Nah, kau pun ya kah? Ya kah? Tengok pula yang mau dimuta'ah itu saya, oh, boleh ya? Nah, itu caranya. Faham kah? Kotor. Sangat kotor ya. Okey. Nah, itu contoh. Nah, jadi, kesimpulannya, Ahli Sunnah wal Jamaah menolak fahaman ini. Ya, menolak i'tiqad ini. Dan menafikan sama sekali hujah-hujah Syiah tentang apa yang didakwakan oleh mereka dengan hujah-hujah dan dalil-dalil yang mukhtar, yang jelas. Okey? Nah, tentang itu. Kemudian kata musannif, dan setengah mereka itu, mereka itu Rafidah, Syiah, adalah i'tiqadnya bahawa ruh. Nah, ini lagi, ini lebih apa ya, lebih bersifat rohaniah ini. Ya. Mereka berpegang dengan bahawa ruh. Apa itu ruh? Ruh yang keluar daripada badan. Apabila keluar ia daripada suatu badan, nah berarti mati. Ruh apabila keluar daripada badan, badan itu disebut jasad.
Ruh apabila keluar daripada jasad berarti kematian kan? Nah, itu senang saya jadi fahami. Nah, yang maksud ruh apabila keluar daripada badan air mati, maka masuk ia ruh itu ya. Ruh itu masuk ia kepada lembaga yang lain. Ini bahagian daripada fahaman Syiah. Hakikatnya fahaman ini datang daripada Majusi. Sebab itu Syiah dengan Majusi kelihatannya dominan. Kenapa dominan? Kerana Majusi itu adalah agama yang dianut oleh masyarakat Parsi sebelum kedatangan Islam, betul? Parsi, wilayah Parsi adalah wilayah yang sangat dominan dengan Majusi, ya. Seperti mana disebut oleh Allah SWT dalam Al-Quran tentang Majusi itu. Okey. Jadi dakwaan dalam i'tiqad mereka bahawa roh apabila keluar ia daripada suatu badan, artinya mati, maka masuk ia kepada lembaga yang lain. Boleh jadi begitu kah? Roh, mizi mati, keluar roh daripada, terpisah roh dengan jasad kan? Nah, roh mizi nanti masuk ke kera. Jadi yang kita lihat itu kera, tapi roh mizi ada di sana. Nah, mungkin begitu kah mizi? Tidak mungkin kan? Nah, Walid mati, nanti roh Walid masuk ke kerbau. Yang kamu lihat itu kerbau, tapi hakikatnya roh Walid buat di situ. Cerita apa ini? Ya, kan? Kemudian siapa-siapa pun mati, rohnya nanti masuk ke dalam butterfly, terbang dia. Yang ini masuk dalam cicak, yang ini masuk di dalam biawak, yang itu masuk dalam babi. Nah, jadi artinya apa? Tidak munasabah. Fahaman seperti ini ataupun disebut di sini i'tiqad, ya, i'tiqad seperti ini sangat tidak munasabah. Sebab itu dalam hal i'tiqad ahli sunnah, jika ada seperti ini disebut syirik. Ya kan? Nah, i'tiqad yang syirik. Kenapa? Selain daripada menyalahi Al-Quran, menyalahi hadis Nabi SAW yang sahih. Tidak masuk akal ceritanya, begitu kan? Nah, menyalahi Al-Quran di mana? Menyalahi Al-Quran tentang setiap roh itu menjadi pegangan Allah Subhanahu wa taala. Setiap roh itu pegangan Allah, setiap roh itu akan dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala, begitu kan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Raji'un itu bukan saja jasmania, raji'un itu termasuk rohania. Raji'un itu bukan saja rohania, termasuk jasmania. Nah, berarti kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu antara dalil. Kan? Kemudian dikatakan dalam hadis-hadis sahih bahawa ruh orang-orang yang beriman yang diredai oleh Allah, dan mereka akan berada di satu tempat yang indah, begitu kan? Ruh orang-orang yang syirik, yang maksiat kepada Allah SWT, dan mereka nanti berada di satu tempat. Tentang roh ini, keberadaan roh ini mu'tamad pada sisi ahli sunnah wal jamaah, bahawa roh akan kembali kepada Allah SWT dan akan ditempatkan di suatu tempat yang kita tidak tahu di mana, tetapi disebut alam roh. Nah, begitu. Jadi tidak pernah ada dakwaan tentang masuk ke sana, masuk ke sini, masuk ke haiwan itu, masuk ke lembaga ini, tidak ada. Ini sama saja dengan Majusi, dan berkembang daripada Majusi itu seperti Hindu, Buddha, dan sebagainya. Dengan kepercayaan-kepercayaan tentang roh itu masuk kepada tubuh-tubuh lain, lembaga-lembaga lain. Nah, itu. Okey. Di dalam perbincangan ilmiah dipanggil apa ya? Tanasikhul arwah. Ya, bab tanasikhul arwah. Nanti kalau ada kesempatan kita cari jumpa kitab-kitabnya, boleh bincang tentang itu. Karena umat ini banyak menganut fahaman itu. Langsung tidak langsung umat kita sekarang. Boleh tidak tahu umat. Boleh rasa sama saja umat Arab kah, umat Melayu kah, umat India, Pakistan kah, mana-mana yang jahil, yang tidak belajar tentang akidah, prinsip-prinsip akidah ahli sunnah. Nah, mereka cenderung untuk menerima fahaman seperti mana yang kita sebutkan tadi. Dengan cenderung untuk menerima fahaman tanasikhul arwah.
Roh itu boleh masuk ke sana, masuk ke sini, masuk ke kambing, masuk banyak. Kan? Nah, apakah di dalam ahli sunnah tidak ada? Ada, dalam ahli sunnah pun ada. Tetapi roh yang dimasukkan dalam ahli sunnah itu roh lain daripada manusia. Jin boleh masuk kepada kucing, ya. Jin boleh masuk kepada anjing, ya. Jin boleh masuk kepada ular, ya. Karena itu ada hadis Nabi SAW. Betul kan? Nabi SAW bercerita tentang ular hitam. Katanya. Sehingga Rasulullah SAW mengatakan, itu jin. Nah, jadi berdasarkan kepada hadis itu, bahwa jin boleh masuk kepada ular. Faham tak? Jin boleh masuk kepada anjing. Jin boleh masuk kepada apapun daripada bangsa makhluk yang bernyawa, yang hidup. Faham tak? Nah, ada pendapat juga mengatakan jin juga boleh masuk kepada pokok-pokok. Nah, boleh terima itu, bah? Boleh tengok filem Harry Potter, pokok bergerak, taukah? Betul kan? Nah, pokok itu bergerak, join tentera lawan. Jadi sejauh mana betul aku pun tidak tahu. Tetapi barangkali Harry Potter dia menggambarkan itu kan. Menggambarkan pokok-pokok boleh bergerak, berarti ada kemasukan. Nah, itu bangsa jin. Adapun bangsa manusia, nah tidak boleh. Ruh bangsa manusia dia terhenti. Ya, keluar daripada jasad, keluar daripada badan, nah kembali dia. Ya, di satu tempat yang ditetapkan oleh Allah SWT, disabitkan dengan alam roh. Nah, dia tidak boleh masuk kepada kerbau, lembu, babi, anjing, dan sebagainya. Tidak. Jelas Mizi ya? Nanti kamu orang jumpa dakwaan-dakwaan. Wali itu. Kucing. Kau wali itu. Kucing. Bukan itu wali Allah. Wali Allah apa dia kucing? Nah, jadi dakwaan-dakwaan seperti itu jangan ya. Pahaman seperti ini banyak di sebelah Yaman. Sebelah Sana'a sana. Nah, kerana Syiah di sana kan. Nah, Sana'a dikuasai oleh Syiah. Kemudian banyak di sebelah Indonesia. Tidak tahu sebelah bahagian mana. Dan banyak juga bagi kita ini. Cuma kita tidak pernah dengar. Tapi fahaman itu wujud. Okey. Jadi apa tahqiqnya ahli sunnah? Tahqiqnya ahli sunnah katanya maka i'tiqad itu kufur. Nah, i'tiqad seperti ini boleh membawa kepada jadi kafir. Jangan ya. Yakinlah. Sudah, yakin bahawa roh kita manusia keluar daripada badan, terpisah daripada badan, dia ditempatkan di alam roh. Nanti ada pandangan-pandangan yang mengatakan dia dikembalikan oleh Allah ke jasad. Tetap sifatnya alam roh, kalaupun roh itu dikembalikan ke jasad, tetap sifatnya adalah alam roh. Barzakh adalah bahagian daripada alam roh. Ya kan? Nah, masuk semula roh itu ke jasad berarti dia hidup. Hidup macam mana? Hidup di alamnya. Bukan hidup di alam nyata seperti kita sekarang. Kan? Kalau hidup di alam nyata seperti kita sekarang, terkejut beruk kita kan. Kemarin dia meninggal, tiba-tiba hari ini jumpa. Nah, kalaupun jumpa, itu hantu raya. Nah, Khalid pun tidak kaji setakat ini macam mana hantu raya nanti dia kopi wajah tuannya. Nah, itu pun Walid belum belajar lagi. Nanti ku belajar dari jin-jin ini. Tapi betul, dalam pengalaman hantu raya, dia boleh kopi wajah tuannya. Nanti kalau Mizi kau belah hantu raya akan kopi kau punya wajah. Kau tiada, dia bercinta-cinta saja dengan isteri kau. Main hantu raya. Jahat dia, tahu tak? Aku cakap yang jahat, yang kamu yang baik-baik lah. Okey. Terus. Kemudian katanya. Dan setengah mereka itu adalah i'tiqadnya bahawa Sayyidina Ali karamallahu wajah, semuanya pro Ali kan? Semuanya berkaitan dengan Ali. Kebanyakan Syiahnya memang begitu. Katanya Sayyidina Ali karamallahu wajah lagi akan kembali ke dunia. Nah, Sayyidina Ali karamallahu wajah, Sayyidina Ali, siapa Sayyidina Ali? Sayyidina Ali yang menjadi menantu Rasulullah SAW. Ya. Sepupunya baginda Rasulullah SAW sendiri, suaminya kepada Ummul Mukminin, Sayyidatul Jannah Fatimah Az-Zahra, ya, anak Rasulullah SAW. Nah, Sayyidina Ali menurut Syiah
lagi akan kembali ke dunia. Nah, ini berarti Syiah berpegang dengan akidahnya Syiah, berpegang dengan Sayyidina Ali itu tidak mati. Memang ada. Ya, kalau kita baca detailnya pegangan Syiah, nah mereka antara lain menafikan kematian Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Mereka menganggap Sayyidina Ali tidak mati. Jadi kalau sudah demikian, apalagi anggapannya Sayyidina Ali diangkat naik ke langit katanya, ya kan? Dan nanti dia akan sebelum dunia ini kiamat, nah dia akan diturunkan, ya, dengan hidupnya dahulu. Maksudnya akan diturunkan daripada hari kiamat. Nah, sebelum kiamat dia akan dihantar, dia akan kembali. Seolahnya begitu, faham Syiah, kan? Nah, kita pun ada fahaman ini, Ahli Sunnah pun ada fahaman ini, tapi terkait dengan Nabi Allah Isa alaihi salam. Betul? Nah, jadi seolah-olah apa yang difahami oleh Ahli Sunnah wal Jamaah berkaitan dengan Nabi Allah Isa, nah itulah difahami oleh Syiah. Bezanya adalah mereka mengatakan Sayyidina Ali, mereka tidak mengatakan Nabi Isa. Okey? Jadi katanya akan kembali, ya, sebelum hari kiamat dia akan kembali ke dunia. Untuk apa dia kembali? Serta mengambil balas. Serta mengambil balas balas dendam. Ya. Jadi bahasa mudahnya adalah serta mengambil balas balas dendam, dendam, mengambil balas dendam. Ia Sayyidina Ali. Daripada segala seterunya, dia akan membalas dendam kepada seterunya. Jadi nanti siapa seterunya Sayyidina Ali itu? Nah, seterunya Sayyidina Ali itu menurut Syiah adalah Abu Bakar, Omar, Osman dan sekalian sahabat-sahabat, ya, yang berbai'ah mereka itu dengan Abu Bakar, Omar, Osman selepas wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, itulah seterunya Sayyidina Ali. Bahkan mereka sampai-sampai mencatatkan di dalam kitab mereka. Kan? Mereka sampai-sampai mencatatkan di dalam kitab mereka sahabat-sahabat Nabi yang diklasifikasikan oleh mereka sebagai seteru, sebagai musuh kepada Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Padahal sepanjang hidup Sayyidina Ali dia pun tidak bermusuh dengan orang-orang itu, dengan sahabat-sahabat Nabi itu. Padahal Sayyidina Ali sendiri berbai'ah dengan Sayyidina Abu Bakar sebagai khalifah. Sayyidina Ali berbai'ah dengan Omar sebagai khalifah. Sayyidina Ali berbai'ah dengan Osman sebagai khalifah. Ya kan? Nah, jadi mereka memutarbelitkan fakta. Kononnya Ali memberontak begitu begini. Ali menyimpan pesanan-pesanan kepada Ahlul Bait supaya jangan begitu, jangan begini, macam-macam lah. Ya, nanti kita belajar khas tentang Syiah. Bolehkah? Maukah? Nah, oleh ada apa kitab-kitab, tapi tidak tahu di mana. Okey. Adalah tempatnya. Jadi kalau dia tidak mati, dia di mana Sayyidina Ali? Katanya, adalah tempatnya sekarang ini pada awan. Jadi mereka mendakwakan Sayyidina Ali itu tempat tinggalnya di awan. Ini lebih kurang Hindu, kan? Lebih kurang agama Hindu, mendakwakan Dewa Krishna berada di sini, Dewa di awan. Dewa itu berada di awan itu. Jadi semuanya dewa-dewa India, agama Hindu semuanya di awan saja. Nah, jadi Hindu itu adalah pecahan daripada Majus, pecahan daripada Majusi. Ada pengaruh Yahudi di situ, ada pengaruh Nasara di situ, kan? Dari sudut pecahan. Okey. Maka katanya, guruh dan kilat itu suara cemetinya. Mereka mendakwakan guruh ke kilat. Guruh artinya yang mendentum-dentam itu dipanggil guruh. Kilat artinya yang menyambar-nyambar itu dipanggil kilat. Ya? Kau faham sudah Mimi, guruh itu apa, kilat itu apa? Sejak bila kau faham? Sejak dulu lagi? Bagus, Pak. Okey. Jadi guruh itu yang mendentum-dentam itu, degum, pram, itu dipanggil guruh. Kilat itu adalah yang menyambar-nyambar macam apa itu kan? Macam wis. Sop. Itu kilat. Okey? Katanya guruh dan kilat itu suara cemetinya Sayyidina Ali.
Cemeti tahu cemeti? Cemeti adalah satu alat seperti tali yang digunakan untuk merotan orang. Cambuk, mencambuk, tahu tak? Tahu betul? Kau tahu dari mana? Nah, Walid kena tanya, kau tahu dari mana? Nanti kau tahu daripada Ayatullah Khomeini. Bahaya, Pak. Dari filem. Okey, Pak. Kurang-kurangnya filem itu manfaat bagi dia. Tahu dia cambuk. Itu filem Piramli kah? Cambuk-cambuk. Filem apa kau tengok? Harry Potter. Harry Potter mana ada cambuk? Betul. Bagaimana kau tengok Harry Potter sudah? Okey, Pak. Nah, yang penting faham ya. Nah, sudah. Walid pun nanti kita lukis macam mana. Ini malam Walid mau berdiri pun merasa macam lemah saja, goyang saja tu kan. Jadi tidak mau berdiri. Okey, itulah cemeti. Ya. Cemeti. Okey. Dakwaan Syiah. Nah, sekarang apa komennya Ahlussunnah wal Jamaah? Apa tahqiqnya Ahlussunnah wal Jamaah? Katanya maka i'tiqad yang demikian itu kufur, boleh menyebabkan jadi kafir. Kenapa? Kerana bersalahan dengan Al-Quran. Nah, terang-terangan bersalahan dengan Al-Quran dan hadis, telah terang-terangan bersalahan dengan hadis. Bersalahan artinya bercanggah ya. Bersalahan bercanggah. Begitu. Bersalahan bercanggah dengan Al-Quran dan hadis dan ijma'. Dan ijma'. Ijma' artinya kesepakatan. Ya. Ahlussunnah wal Jamaah. Nah, sudah barang tentu Ahlussunnah wal Jamaah anti dengan Syiah, bukan soal anti. Soal bercanggah dengan Al-Quran dan hadis itu perkara yang paling mendasar. Okey? Nah itu. Di mana percanggahannya? Mana mungkin bahawa Sayyidina Ali diangkat ke langit. Kemudian guruh dengan kilat itu suara cemetinya. Mana mungkin. Sedang Nabi Allah Isa AS yang diangkat itu pun tidak diklasifikasikan, tidak disifatkan sebagai guruh dengan kilat itu cemetinya. Kan? Ini Sayyidina Ali disabitkan dengan macam mana ini? Jadi itulah yang bertentangan dengan Al-Quran, bertentangan dengan hadis, bercanggah dengan Al-Quran, bercanggah dengan hadis. Adapun ijma' Ahlussunnah wal Jamaah datang kemudian. Yang paling mendasar adalah Quran dengan hadis. Nah, sebarang bentuk percanggahan dengan Al-Quran dan hadis, dan kalau wakil kita bercanggah dengan Ahlussunnah wal Jamaah, nah itu tetap membawa kepada jadi kufur, ya. Nah itu. Allah, Masya Allah. Tapi pada Syiah, ya, pada kelompok Rafidah ataupun kelompok Syiah, fahaman seperti ini adalah kebiasaan semua aliran Syiah. Ya. Nah, aliran Syiah ada berapa tul? 12. Yang paling dominan adalah Syiah Imamiyah sekarang. Kan? Jadi Syiah Imamiyah dominan kepada semua Syiah-Syiah yang lain. Hampir-hampir Syiah-Syiah yang lain itu tenggelam saja. Nah, jadi semua aliran Syiah, hampir semua aliran Syiah berpegang dengan fahaman ini. Walaupun kelihatan seperti macam kartun saja ini. Walaupun kartun, tapi Syiah banyak berpegang dengan fahaman ini. Jelas ya? Mereka sangat-sangat menunggu-nunggu. Jadi mereka menunggu-nunggu, ada yang menunggu, yang mereka tunggu itu mereka mengatakan Mahdi Muntazar. Mereka mengatakan Al-Mahdi itu adalah Ali. Mereka dakwakan begitu. Yang dimaksudkan dengan Al-Mahdi Al-Muntazar itu adalah Sayyidina Ali. Mereka tunggu. Kerana apa? Karena itulah imam yang ke-12 yang mereka maksudkan. Ya. Jadi imam yang ke-12 itu adalah imam penyempurna. Mereka dakwakan begitu. Sedangkan kita setakat Rasulullah SAW saja sebagai penyempurna, betul kan? Nah, yang lain-lain nantinya mengikut Rasulullah SAW. Ini termasuk Al-Mahdi, termasuk Nabi Allah Isa AS. Ketika dia dihantar semula ke bumi, dia mengikut Nabi Muhammad SAW. Ya, walaupun dia seorang Nabi, faham tak? Nah, dia menjadi umat kepada Nabi Muhammad SAW. Ini berarti dia akan sembahyang subuh 2 rakaat, sembahyang zuhur 4 rakaat, sembahyang asar 4 rakaat, sembahyang maghrib 3 rakaat, sembahyang isya 4 rakaat. Nah, dia akan begitu. Jika dia sempat terkait dengan puasa bulan Ramadan, dia akan puasa sebulan.
seperti mana umat Nabi Muhammad SAW berpuasa. Nah, ini berarti dia tertakluk di bawah syariat Nabi Muhammad SAW. Jelas ya? Nah, itu apa yang dibincangkan oleh ahli sunnah wal jamaah. Nah, berbeza dengan Syiah ini. Nah, mereka mendakwakan Al-Mahdi Al-Muntazar itu adalah Sayyidina Ali. Sedangkan yang lain mengatakan Al-Mahdi Nabi Sayyidina Ali itu adalah Nabi Allah Isa AS. Sampai-sampai peringkat itu. Dakwaan-dakwaan yang mengarut saja. Nah, kita perlu mengatakan mengarut. Bukan kita judge. Bukan kita menghukum. Ya. Tapi kita perlu tahqiqkan dengan mengarut. Pertama, karena bercanggah dengan Al-Quran dan Sunnah. Yang kedua, bercanggah dengan ijma' kesepakatan para ulama kita ahli sunnah wal jamaah. Yang ketiga, supaya kita tidak terpengaruh. Nah, itu sebabnya kita perlu judge segera. Ya. Dan itulah sebabnya kenapa para ulama mentahqiqkan. Supaya umat ini tidak terpengaruh. Karena umat ini sangat mudah terpengaruh. Ya, mutakhirin umat sangat mudah terpengaruh. Boleh terpengaruh dengan Korea yang tidak entah apa-apa, itu pun boleh terpengaruh. Menurut ceritanya, ketika Korea itu datang, pengsan di airport saja 5 ke 6 orang yang pengsan, tahu? Histeria, pengsan, perempuan yang selalu jadi macam itu. Kenapa ya? Kita membuat kajian. Kenapa perempuan masuk hantu pun senang, keluar hantu payah? Contoh ya. Kemudian kita buat kajian lagi. Kenapa perempuan kadang-kadang terlalu excited sampai pengsan-pengsan? Satu hal yang perlu tidak tahu, mungkin ada kajian sudah kan? Allah. Jadi diceritakan ada 5 orang pengsan ketika Korea itu, penyanyi Korea itu, dan penyanyi ini totok Kristiannya. Bila disiasat, dia salah seorang salah seorang missionary Kristen di Korea. Dia dibiayai oleh missionary Kristen. Dia orang keluar sudah faktanya. Nah, berarti ada agendanya kan? Bukan saja dia datang nyanyi-nyanyi, entertainment, hiburan. Jauh lebih daripada itu, dia datang dengan misi, missionaries. Nah, kita perlu cegah itu, Pak. Kita perlu cegah, tahu kah? Nah, kalau Walid istilahnya kita perlu cemburu. Kita sebagai umat perlu cemburu. Mereka datang, mereka memasukkan racun-racun iblis. Nah, habis semua anak darah kita. Syok sampai. Nah, Walid pun tidak tahu, Pak. Kadang-kadang mungkin orang akan mendakwa, orang tua mana tahu. Dengan mungkin dakwah-dakwah seperti itu. Tapi Walid tercari-cari juga, apa syoknya? Apa perkara yang mempengaruhi? Nah, Walid cari saja. Padahal macam-macam dia orang tu gay lah. Kan? Oh, handsome sebab handsome. Pembedahan plastik surgery. Kebanyakan artis Korea pembedahan plastik. Itu diakui oleh orang-orang Korea sendiri. Nah, kenapa sampai boleh terpengaruh begitu? Nah, Walid pun tertanya-tanya saja. Nanti tidak ada kesempatan untuk buat kajian. Okey. Nah, jadi kesimpulannya, akidah itu kufur ya. Pegangan seperti itu kufur. Nah, jangan ada. Allah, Masya Allah, Tabarakallah. Nah, kemudian kata musannif. Dan setengah mereka itu, Rafdiyah atau Syiah, adalah i'tiqadnya bahawa Allah Subhanahu wa taala terkadang zahir ia dengan rupa manusia. Masya Allah, Tabarakallah. Nah, lagi parah. Mereka mengiktikadkan Allah SWT terkadang. Nah, terkadang itu berarti kadang-kadang dia zahir, ya, dia zahir dengan rupa manusia. Allah zahir dengan rupa manusia. Masya Allah. Ini sangat mengarut. Nah, tapi itulah dakwaan. Macam kita tengok ada filem orang putih itu apa? Thor. Dewa Zeus. Dewa ini Yunani punya fahaman ini. Yunani Greek. Ya kan? Yang mendakwakan dunia ini diperintah oleh dewa-dewa itu, dewa ini. Aku pun tidak ingat dewa.
Nama-nama. Jadi, zahir dalam rupa manusia. Tidak mungkin. Kenapa? Kita belajar daripada metod Imam Abu Hasan Asy'ari rahimahullah ta'ala. Ya? Atau kita belajar daripada Al-Quran langsung. Bahawa Allah subhanahu wa ta'ala keberadaannya tidak seperti makhluk. Betul? Qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu bin nafsi, wahdaniyah. Nah, ini tidak ada, sifat ini tidak ada kepada sebarang, tidak ada kepada mana-mana makhluk. Itu satu sisi. Sisi lain, kita belajar daripada firman Allah SWT, laisa kamislihi syai'. Laisa kamislihi syai'. Nah, tidak ada umpama bagi Allah SWT segala sesuatu. Nah, ini sampai cerita macam manusia masuk jadi manusia. Cerita apa ini? Ngarut saja. Okey. Tapi Syiah, antara kelompok Syiah berpegang begitu. Mana katanya? Maka dinamai akan dia Nabi dan Imam. Nah, ketika dia masuk kepada manusia, ya, masuk kepada rupa manusia, Allah masuk kepada rupa manusia, maka ketika itu dinamai akan dia Nabi. Nah, itulah dipanggil Nabi. Dan itulah dipanggil apa lagi? Dan Imam. Itu kan? Ini dakwaan Syiah. Dakwaan ini sebenarnya untuk membenarkan yang akan datang itu. Yang kita sebut, mereka mendakwakan Mahdi. Mereka mendakwakan, yang mendakwakan Mahdi Muntazar itu adalah Sayyidina Ali. Yang mendakwakan Mahdi Muntazar itu, yang mendakwakan Sayyidina Ali itu, Nabi Isa yang akan turun itu sebenarnya Sayyidina Ali. Nah, mereka ini mendoktrinkan, mereka mendoktrinkan fahaman seperti ini. Supaya apa? Supaya umat Syiah ketika itu menerima bahawa itulah penzahiran Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah penzahirannya masuk ke rupa manusia. Na'udzubillah min dzalik. Jadi menyalahi, sangat menyalahi. Kemudian katanya ketika dia masuk ke dalam rupa manusia, dia menjadi Nabi, dia menjadi Imam. Nah, ini berarti Nabi-Nabi itu adalah Allah. Nabi-Nabi itu adalah Tuhan. Itulah dakwaan mereka. Hakikatnya dia bukan mau menunjulkan Nabi. Dia mau menunjulkan Imam 12-nya. Faham tak? Walaupun mereka mendakwakan Nabi-Nabi itu adalah Tuhan. Ya, Zat Allah yang masuk kepada rupa manusia. Walaupun mereka mendakwakan begitu, hakikatnya mereka mau menunjulkan Imam itu. Ya, karena mereka lebih dominan dengan imam. Jadi imam 12, nah itu disebut imam 12. Ya kan? Terpecah kepada 12. Ya kan? Kemudian yang terpecah kepada 12 itu yang paling besar adalah imamiyah. Imamiyah itu mereka mendominasikan imam terakhir. Itu. Jadi kalau ditanya dari mana datangnya Syiah sampai begini, nah, pelopornya itu adalah siapa? Pelopornya kau ingatkah, Atul? Pelopor Syiah. Tengok kau. Aku cerita sudah semuanya. Sepatutnya alim sudah kamu orang tukar. Sirah-sirah ini. Mana kularat mau cerita hari-hari. Atul. Siapa pelopornya? Syiah. Rafidah. Kau laki-laki ni semua hafal saja, kau tahu tak? Bila aku tanya saja kau tengok dia orang kelang kabut saja. Nampak tak? Tahu? Tidak tahu? Cubalah. Lupa. Oh, ingat mau cuba. Aku syok saja anak muridku mau cuba. Berarti ada satu perubahan yang sangat bagus, kan? Daripada kaku, keras macam kayu saja. Sekarang dia ada mau mencuba. Aku seronok saja. Rupa-rupanya lupa, bukan cuba. Lupa, ini Mizi selalu pakai, Rantau selalu pakai, Jul selalu pakai. Nah, kau kasih tahu dia Mimi. Kau kasih tahu Atul. Nah, Atul tahu sudah kan? Apa Atul? Tengok. Rantau kau kasih tahu Rantau. Kasihan bah kasih Atul ini.
Nanti nangis dia. Ha? Oh, bagi Chan lagi rantau bilang. Nah, masing-masing ada pelopornya. Ku ajar sudah kan, boleh cerita sudah kan? Qadariyah siapa pelopornya? Jabariyah siapa pelopornya? Mu'tazilah siapa pelopornya? Jahmiyah siapa pelopornya? Jangan bilang Walid tidak ajar ya. Cerita semua sudah. Ahli sunnah siapa pelopornya? Semua aku cakap sudah. Sekarang aku tanya saja. Siapa pelopornya Syiah? Itu sikit saja. Atul bilang Wasil bin Atta. Kau terjun telaga buruk, bang. Kau jangan terjun telaga buruk, Atul. Nah, kita tanya Mimi, Wasil bin Atta itu siapa, Mimi? Apa? Wasil ibnu Atta. Siapa? Pandai bah Mimi, pengasas Mu'tazilah bilang dia, pelopor Mu'tazilah. Betul bah. Jadi betul. Kenapa kau tiba-tiba petik nama Wasil ibnu Atta? Terbatuk-batuk dia. Sekarang Lina, kau pula Lina. Siapa pelopor Syiah Rafidah ini? Siapa? Abdullah bin Sabah. Pelopornya adalah Abdullah ibnu Sabah. Lebih dikenali dengan Ibnu Sabah. Itulah pelopornya Syiah Rafidah ini. Kan? Dia bergerak pada zaman Rasul, tetapi tidak berapa ketara. Dia paling ketara adalah pada zaman Sayyidina Osman. Ya, menurut penceritaan pengkaji, pada zaman Abu Bakar dia masih takut-takut saja. Pada zaman Omar pun dia masih takut-takut. Pada zaman Osman dia datang, ya, dia asalnya Yahudi. Dia datang masuk Islam dengan beberapa kepala suku, kemudian dia minta jawatan. Itu bermula era perkembangan Syiah yang dipelopori, Syiah Rafidah ini ya, yang dipelopori oleh Abdullah ibnu Sabah. Okey, bagus. Kasih ingat macam itu. Okey, jadi Walid cerita tentang apa tadi? Walid cerita tentang tentang imam tadi kan. Jadi mereka lah yang membawa Syiah ini sampai macam-macam. Bermula dengan mereka cuba untuk menghasut masyarakat ketika itu supaya pro kepada Sayyidina Ali. Ya. Nah, mana-mana orang-orang kampung yang jauh-jauh daripada Madinah, ya, jauh-jauh pendalaman gitu kan. Mereka menghasut, kan? Mereka mendakwakan bahawa mereka menghasut umat ketika itu supaya pro kepada Sayyidina Ali. Sampai-sampai mereka meletakkan Sayyidina Ali itu seperti yang kita baca sudah, Tuhan lah, jelmaan Tuhan lah, begitu begini, kemasukan roh Tuhan, sampai begitu. Kan? Akhirnya terpengaruh saja. Memang manusia ini memang mudah terpengaruh. Itu. Okey. Jadi sama saja mereka mendakwakan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala boleh zahir dengan rupa manusia. Ini satu dakwaan yang sangat buruk terhadap Allah SWT. Tadi petang kami berbincang tentang meletakkan hak Allah SWT secara tidak benar. Inilah antaranya. Ya. Ini antaranya, ini bentuknya meletakkan hak Allah secara tidak benar. Mana mungkin? Ya. Jadi secara mendasar hak Allah secara benar itu adalah qadim. Qidam, baqa, mukhalafatul hawadis, qiyamuhu bin nafsi, wahdaniyah. Itulah hak Allah secara benar. Tidak ada pada makhluk sama sekali. Ya kan? Mutlak bagi Allah SWT. Apabila meletakkan Allah boleh zahir seperti makhluk, berarti menyamakan Allah dengan makhluk. Kaitannya begitu kan?
mengumpamakan Allah Subhanahu wa taala dengan makhluk. Ada pendapat ulama ya yang mengatakan sifat bagi makhluk itu tidak boleh disandarkan kepada Allah. Sebab itu kita tidak boleh mengatakan Allah senyum melihat kita. Nah, kadang-kadang para ulama kritik tentang itu. Kenapa? Karena senyum, sedih, semuanya ini sifat makhluk. Faham tak? Nah, tidak patut, tidak layak disandarkan kepada Allah SWT. Ada orang bercakap tentang, di sisi ulama ya, ada orang mengatakan, Allah ketawa melihat kita. Ulama memarahinya. Ulama mengatakan, jangan kau berbicara begitu. Ya, boleh menyebabkan kau jadi kufur. Kenapa? Kerana ketawa itu adalah sifatnya makhluk, bukan sifatnya Allah SWT. Nah, demikian para ulama menjaga hak Allah SWT ataupun meletakkan hak Allah SWT ya, secara sepatutnya. Jelasnya? Begitu. Allah, Masya Allah. Kemudian katanya lagi, setelah dia masuk kepada rupa manusia, zahir kepada rupa manusia, nah itulah dipanggil Nabi, itulah dipanggil imam. Kemudian mereka perlahan-lahan memadam Nabi, ya, menafikan tentang Nabi, dan mereka menunjulkan imam. Nah, jadi imam 12 menurut aliran Syiah itu adalah terkait dengan hal yang kita bincang ini. Jadi imam 12 itu lebih suci daripada Nabi menurut mereka. Kan? Imam 12 itu menurut mereka lebih suci daripada Nabi. Imam-imam Syiah, ya, sampai-sampai mereka mendoktrinkan imam-imam Syiah itu lebih suci daripada Nabi. Menerima wahyu tanpa putus-putus sampai hari kiamat. Nah, mereka mendakwakan begitu. Okey. Kemudian katanya ialah memanggil segala manusia kepada agama Islam yang betul. Jadi yang imam-imam itulah kemudiannya memanggil, mengajak, menyeru, ya, mendakwahkan manusia kepada agama Islam yang betul. Jadi untuk mendapat agama Islam yang betul, kita perlu mengikut dan tunduk kepada imam-imam. Itu katanya Syiah. Jadi sebab itu Syiah ini dia alirannya sangat patuh kepada imam ni. Keluar yang namanya Ayatullah Khomeini. Itu antara imam mereka itu. Ya kan? Itu aliran imamiyah. Keluar nama macam-macam nama aku pun tidak tahu. Kan? Sangat patuh mereka kepada imam mereka. Diriwayatkan kadang-kadang ada Syiah yang ghulat itu sampai najis imam pun dianggap suci. Kan? Wallahu a'lam. Walid tidak pernah tengok itu. Tapi Walid pernah ditengok video Syiah ini merayakan seperti berpesta dengan najis-najis daripada imam-imam mereka. Aku pun tidak tahu benar atau tidak. Tapi yang Walid pernah tengok secara jelas depan mata, yang tikam-tikam badan itu, yang berdarah-darah itu memang Walid tengok depan mata. Yang termasuk itu yang tikam-tikam badan itu yang merayakan, yang Walid cerita tadi, merayakan hari hari mengkafirkan Abu Bakar, itu pun Walid tengok depan mata. Yang lain-lain Walid tidak tengok. Nanti kamu orang tanya, Mut'ah Walid tengok kah? Aku cerita saja, aku tidak pernah tengok ya Mizi. Kau jangan tuduh aku ya. Aku tidak tahu. Nanti kalau aku cerita, Walid macam mana Walid tahu? Jangan-jangan, jangan Mizi. Aku cerita saja. Okey. Terus. Jikalau tiada demikian, katanya, jikalau tiada demikian, jikalau tiada demikian, demikian isim isyarah balik kepada memanggil, menyeru segala manusia kepada agama Islam yang betul. Itu maksudnya. Jikalau tiada demikian, nescaya sesatlah segala makhluk. Nescaya segala makhluk semua jadi sesat. Jadi imamlah menurut Syiah ya, imam-imam mereka itulah yang memanggil manusia, mengajak manusia kepada Allah secara betul dan benar. Itu menurutnya Syiah. Jadi, lain daripada imam-imam mereka, semua tidak benar. Semua tidak betul. Semuanya sesat. Itu menurut mereka. Jadi sebab itu Syiah dia sangat menjaga imamnya. Tahukah? Ya, aliran Syiah mereka sangat menjaga imam. Kalau kita pergi ke Iran sana, Walid pernah ke Iran ya. Walid pernah berada di Tehran, di Qom, ya kan? Pusat Syiah. Di Qom itu adalah pusat Syiah. Walid pernah sembahyang.
perhati daripada jauh. Di mana imamnya? Nampak makmum saja. Rupanya imamnya di dalam lubang, tahu tak? Itu cara mereka menjaga imam. Ya. Bahagian daripada bentuk penjagaan imam. Imam berada di dalam lubang. Imam berada lebih rendah daripada keberadaan makmum. Nampak kepala saja. Nah, dia punya tempat imam itu di dalam lubang. Boleh faham tak? Macam kita sembahyang di situ, imam di situ. Imam itu akan dalam lubang itu. Tempat sembahyangnya, tempat solatnya. Nah, Walid pun tidak tahu apa teori, apa pendekatan mereka atas nama menjaga imam-imam mereka sampai begitu. Mungkin kerana takut orang bunuh dan sebagainya kan. Nah, mungkin. Tetapi, itulah bentuknya. Ada orang tanya, jadi Walid sembahyang macam mana? Walid sembahyang macam ahli sunnah wal jamaah. Dia tidak kacau kah? Nah, dia pun tidak peduli kita pun tidak peduli dia kan. Itu saja. Berimam kan tidak apa. Memfarakah saja. Fahamkah, Biji? Jadi dia sangat menjaga imam-imam mereka. Yang ditabalkan sebagai imamah dalam aliran Syiah, nah mereka itu sangat dijaga, tahu kan? Jadi Biji, kalau kau mau dijaga macam itu, kau tabal bah. Dari Syiah dan ditabal jadi imamah. Nah, ketika itu kau pun dijaga. Sembahyang dalam lubang. Syiah. Okey. Kemudian kata musannif satu lagi. Dan setengah mereka itu adalah i'tiqadnya bahawa Allah Subhanahu wa taala masuk kepada sesuatu dan bersatu ia dengan dia. Ini fahaman ini wujud di dalam ahli sunnah. Ya. Masuk kepada sesuatu dan bersatu ia dengan dia. Ini walaupun ada dalam ahli sunnah, tapi ahli sunnah lebih kepada apa yang disebut sebagai ittihad, apa yang disebut sebagai hulul, apa yang disebut sebagai wahdatul wujud. Itu. Ya. Wahdatul wujud yang menyeleweng itu. Ya kan? Tapi Syiah ini dia lebih kepada Allah Subhanahu wa taala, bahawa Allah Subhanahu wa taala masuk kepada suatu dan bersuatu ia dengan suatu. Berarti dia boleh masuk kepada lembu dan dia jadi seperti lembu. Suatu kan? Suatu itu isim nakirah. Nah, tidak kira apapun. Dia boleh masuk ke gunung dan jadi dia seperti gunung. Dia boleh masuk ke apa saja dan jadi dia seperti itu. Nah, itulah maksud bersuatu ia dengan dia. Faham tak? Nah, ini faham Syiah. Jadi kita nafikan sudah ya. Mustahil Allah Subhanahu wa taala bersifat, beraf'al, berzat seperti makhluk. Benar kan? Nah, kita nafikan segala-galanya itu. Laisa kamitslihi syai'. Nah, itu menafikan sudah. Mustahil Allah SWT berzat, bersifat dan beraf'al seperti makhluk. Ya kan? Jadi bersatu dalam suatu ini sebenarnya makhluk, tetap makhluk saja. Pernahkah kamu orang tengok sniper? Kan? Nah, dia akan kadang-kadang dia bersatu dan bersuatu dengan persekitarannya. Kita pun tidak tahu bahawa itu adalah sniper. Walid pun tengok saja video. Walid minat tentang itu, tahu tak? Minat apa nama ini, cara teknikal. Jadi boleh tengok saja, dia orang fokus. Di situ ada sniper. Macam mana sniper itu bersembunyi. Nah, hampir-hampir saja. Mana? 20 berapa? 20 saat kah? 20 minit kah? 20 minit lah. Video itu setengah jam kan. Perhati saja, memang tidak nampak. Nah, minit ke 26-27 mereka bergerak, baru nampak itu adalah sniper. Fahamkah? Itu bersatu dengan suatu. Jadi sniper itu bersatu dengan keadaan ataupun persekitarannya. Sampai-sampai kita pun tidak kenal. Betul kan? Itu. Jadi apakah Allah Subhanahu wa taala zatnya, sifatnya dan af'alnya, tiga hal yang kita berbincang tentang Allah, betul kan? Boleh berlaku seperti mana yang kita sebutkan tadi. Nah, andai kata boleh pun, ya, kalau mau kata tidak boleh, apakah Allah SWT lemah misalnya kan? Nah, andai boleh sekalipun, Allah SWT tetap tidak seperti makhluk. Bersatu dengan suatu adalah sifatnya bagi makhluk. Faham tak? Nah, ternafi sudah laisa kamitslihi syai'. Ternafi sudah qidam, baqa, mukhalafatul hawadis, qiyamuhu bin nafsih, wahdaniyah. Sifat-sifat ini dan ayat yang kita bacakan tadi menafikan langsung
tentang Allah Subhanahu wa taala berzat, bersifat dan beraf'al seperti makhluk. Nah, artinya tidak perlu diperbincangkan. Buka perbincangan saja mengarut sudah. Macam itu. Jelas ya? Jadi kalau dalam Ahlussunnah disebut sudah tadi ada, ya itulah yang berlakunya wahdatul wujud disebut sudah tadi. Jadi wahdatul wujud berteori bahawa bersatu dengan Tuhan. Cuma wahdatul wujud ada dua aliran. Aliran Ibnu Arabi, para ulama kerohanian mengatakan tidak bermasalah. Ya, dia benar pada levelnya, pada tahapnya. Tetapi yang para ulama yang mengatakan menyeleweng salah itu adalah wahdatul wujud yang berlaku di tanah Jawa. Kan? Wahdatul wujud yang mengatakan aku adalah Tuhan, Tuhan adalah aku, itu menyeleweng. Adapun wahdatul wujud Ibnu Arabi, dia tidak mengatakan Tuhan adalah aku adalah Tuhan. Dia mengatakan apa yang kulihat itu adalah Tuhan. Dia mengatakan begitu. Alasannya dia melihat sepohon pokok, maka dia nampak daripada sepohon pokok itu Allah SWT. Dia bukan menampak zat Allah, tapi dia mau menyatakan yang dia nampak itu adalah kebesaran, keagungan Allah SWT. Semuanya tersebut di dalam Futuhat Makkiyah tentang akidahnya Ibnu Arabi. Nah, ini bersalahan dengan Siti Jenar di Jawa. Dengan wahdatul wujudnya Siti Jenar. Ada aliran hulul. Itu pun aliran bersatu dengan Tuhan juga itu. Ya, Tuhan adalah aku adalah Tuhan. Tuhan berada di dalam jubahku. Itu yang dipelopori oleh Hallaj As-Saqafi. Kan? Al-Hallaj. Bukan Al-Hallaj As-Saqafi. Siapa? Abu Mansur Hallaj. Itu. Ya kan? Nah, bukan dia salah, Pak. Tetapi ada benarnya pada level dia, pada tahap dia, begitu kan? Nah, pada tahap orang awam sama sekali tidak benar. Okey, jelas ya? Okey, ada lagi macam-macam, Pak. Hulul, ittihad. Jadi i'tiqad seperti ini dalam tahqiq Ahlussunnah wal Jamaah kufur. Boleh menyebabkan jadi kafir. Kenapa jadi kafir? Nah, karena bercanggah dengan laisa kamitslihi syai' wa huwas samii'un alim. Bercanggah di situ sudah. Dan bercanggah dengan sifat keberadaan Allah SWT kita sebutkan tadi. Dan kalau dari segi ayat Al-Quran, dari segi hadis, banyak ayat-ayat dan hadis-hadis yang menafikan langsung tidak langsung sifat ataupun hal seperti yang kita sebutkan pada tentang ini. Jadi mustahil. Ya. Mustahil Allah Subhanahu wa taala bersatu dengan sesuatu mustahil. Karena bersatu dengan sesuatu itu adalah bagi makhluk. Ya, tetap sifatnya makhluk. Nah, kita Ahlussunnah sampai-sampai kita tidak mendakwakan Allah bertempat. Kenapa? Karena tempat itu adalah makhluk yang diciptakan oleh Allah, betul? Jadi dasarnya adalah laisa kamitslihi syai' itu. Nah, mana mungkin kita mau sabitkan seperti ini? Dari mana datangnya aliran ini? Dari Syiah. Khususnya Syiah Ismailiyah Batiniyah. Kita bertemu sudah nanti. Ya, nanti kita bercakap aliran-aliran tasawuf yang menyeleweng, yang dipengaruhi oleh Syiah Ismailiyah Batiniyah. Nah, aliran tasawuf Ahlussunnah wal Jamaah pun pernah terpengaruh dengan Syiah. Ya, kemudian dinamakan dengan Syiah Ismailiyah Batiniyah. Nanti belajar ya. Kurang-kurangnya kita tahu. Oh, di sana ada aliran buat zikirnya begini-begini. Oh, tengok-tengok saja ada campur Syiah kan? Mesti ada. Misalnya, kan? Yang ini begini-begini, yang ini begini, yang ini pembawakan begini. Apabila kita memahami Syiah Ismailiyah Batiniyah, kita memahami aliran-aliran tasawuf yang tersangkut dengan aliran Syiah Ismailiyah Batiniyah. Faham tak? Nah, antara orang yang menonjolkan doktrin tasawuf ke persada dunia adalah Syiah Ismailiyah Batiniyah. Bukan dalam Ahlussunnah tidak ada, tetapi tidak menonjol. Faham tak? Biasa saja. Nah, jadi Syiah lah yang bawa menjulang macam orang Melayu menjulang Korea. Tahu tak? Macam itulah. Kan? Padahal dulu kita mana peduli Korea. Kan? Dulu Korea semua matanya macam ikan keli saja. Kan? Hidungnya semua hidung macam kura-kura saja dulu.
Sekarang baru kita tahu, oh, Korea hidungnya mancung ya. Jangan. Nah, ada yang menonjolkan. Sama saja. Ketika tidak dikenali, tidak ada apa. Nah, ketika dia ditonjolkan, tonjol, nah akhirnya orang terpengaruh. Paham tak? Begitulah juga aliran yang berlaku ini, aliran Syiah ini. Okey. Jadi kesimpulannya, i'tiqad yang demikian itu kufur. Kufurnya kenapa? Kufurnya kerana menyalahi Al-Quran, menyalahi sunnah, ya. Dan boleh saja kita sifatkan menyalahi hukum akal. Kan? Menyalahi hukum akal dalam penetapan i'tiqad. Okey? Nah, kemudian kata musannif, Syahdan adalah kaum Rafdiyah. Ia sejahat-jahat ahli bid'ah. Nanti dibacakan hadis Nabi SAW. Maqal wallahu a'lam. Allahu Akbar. Awak jadi tak larat ni. Dah ada soalan kah? Okey. Kenapa musannif mengatakan i'tiqad ni kufur? Okey, pertimbangan musannif dia lebih kepada menyatakan hukum, bukan menghukum. Dalam banyak keadaan, musannif ini lebih bersifat menyatakan hukum, bukan menghukum. Jelas tak? Jadi, menyatakan hukum tu lebih baik kita gunakan istilah kufur daripada kafir. Ada banyak ulama guna pendekatan tu. Sebenarnya, metod tu. Jadi, metod menyatakan perbuatan macam ni boleh menyebabkan jadi kafir. Sebab dia sedang bercakap dengan ahli sunnah. Dia sedang bercakap dengan ahli sunnah. Dia bukan bercakap dengan Syiah. Kalau dia bercakap dengan Syiah, dia mungkin mengatakan bahawa kamu boleh jadi kafir dengan sebab ini. Faham tak? Tapi kerana dia bercakap dengan ahli sunnah. Siapa ahli sunnah itu? Kita lah. Dia sedang bercakap dengan kita. Seolah-olah dia memberi peringatan kepada kita. Jangan berpegang, jangan terlibat dengan i'tiqad sebegini. Boleh jadi kufur. Maka i'tiqad itu kufur dia sebut. Bila dia sebut i'tiqad itu kufur, langsung tidak langsung dia nak bagi tahu kepada kita bahawa i'tiqad ini boleh jadi kafir. Begitu. Kenapa? Metod menyatakan, bukan metod menghukum. Sebab dasarnya menghukum itu adalah qadhi. Dalam perkara ini, menghukum itu adalah qadhi. Jadi orang itu perlu ada authority menghukum. Dia boleh lah. Sebab nak jadi kafir, nak disabitkan jadi kafir itu, dia ada beberapa hal. Contohnya kita sebut di sini kan. Ketiga-tiganya itu mesti dirujuk dan berlaku. Baru boleh disebut kafir. Kita contohkan di sana. Kalau salah satu, dua daripada tiga masih lagi disabitkan dengan kufur. Boleh nampak dia punya perbezaan tu. Masih ragu. Masih tak jelas. Jelas. Masih lagi belum hadam. Okey, tak apa. Kalau tak faham kita tanya di rumah. InsyaAllah. Okey. Jelas ya? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallah.